Hey, Sean, away. Oh, I'm bad for Sean, eh? Hey, come here. Sure, sure. Oh, push Bali. 1, 2, 3. You ready, man? 1, 2, 3. Kong isu antang bon cendur, amri bingwan penjepo ini kita kapo don hang ni, ada isu antang bon cendur. Kebelis bun kong jen ladon kita, kum mapi, kari kasih juni, kanu kalong kau kuat kau pasubah, kantam, kum kini kita kaya semua kai. Fi am, pek kini kita bo. Ada itu bro. Tip show. Oh, tak stay men. Tak cuma biang stay. Oh, biang stay. Stay, stay, stay. Biang masih stay. Demnang banyak tu cuci ni mong. Demnang banyak tu ya no lecak kejat dan surap. Ya. Eh, pengat mo sini mong. Siapa ni mohon menara? Bas sini sih pun lah. Ini kan cuma. Pengai wer fi menar. Oh, ini. Bas pelat lah. Baik mong, ini mah tempat di luar. Eh, kibro main di jebok kata. Kibro mong dah. Kibro mong. Eh, Kerteng jonga ke dek dalam san, imei jonga dek ke kenshi, imei jonga ke yopau, pei jonga imau leng. Dah, kau boleh mengah arnas. Dah kini perlu. Mengah step buah. Mengah siapa? Di finish nona ikon. Masak sah sah sih yang. Sama sah sih yang.
fipan mite ngi sa shulong te rada phe phe kwa banwan question ne sai ong ma oh dang hong ni ron chat yo ma ni ron khwai ma shne ki buan ba ki do kha shne tam ba ki brikim ne nang ban khwai ada fipan te ngan sa batai fi oh ni sawan ke si ma ah ke piang pa ta Nga, biang. Jano pi kam hap ha ban nga ge. Nga ban nga bi. Wani kendo inga la sai mo. Hai ngan man. Wanita ini aman bir. Oh, wanita ni. Tangga pilih bantang tang marwe. Tipis abeng tu mama. Hey, hey, hey. Benem, nak punya kan? Tapi mak sentia, ngetia tu cepat. Ngapsiuk, ngaji pusiuk kerjaan lah. Nee, pusiuk. Ngapsiuk suy. Mak, pusiuk tu je kan. Tip, mending masin punya hing mana? Shoot telat, shoot sempit anak hing. Masin shoot sempit tang si panggil apa seni untuk beri oleh. Heh, tukar beri mana? Mat kafe yang ayam tu. Kafe mana? Timun. Apa tang si panggil mesong shoot sempit? Pos ni kumno? Eh, si pos ni rupa subang mat me. Itu nanti pi. Sudah memang yang rata emsulang berbanyak tu beri huruf. Kau kawan tak met betak, jangan. Itu. Kita telah deh. Kena. Mei bos ni kamu dulu. Abang akan met tiap mei bos ni kamu. Mei stop met mei. Tambah. Kau tengok sudah tu kerja ka. Nih ngapus dia kerja kerja. Mei. Tengok sudah tu kerja ka. Cis. Mei pun kau tu juga mau. Pip. Eh, ini biang ni, bos ni. Pip yang cuci. Tama tu pat meli. Betu. Lek tama mai ha tak man lek. Em lek lang mai. Tambah pet. Me wat nem keni li. Eh keni ru seperlok ro map re. Mesti bem step war. Misi ya ala mah apa. Tak meh tu. Keni kita tu jangan mah. Uni om kena tu sinuk sinuk ni ikut patra kali. Tambah mo. Meru pet kan. Terus kan. Ni kata cakap yang tenang nomor sut. Cima. Tambah eh. Nyelik kuah tu cakap benkom. Telah dami itu cik em. Ini dia pun cakap ah. Untuk tinman baik itu.